Hello guys, assalamualaikum. Kembali lagi dengan channel AKA Falah. So hari ni saya nak share kat korang. Sebenarnya ada lagi mangkuk-mangkuk kat luar sana guys. Ni account AKA Falah yang dah lama, saya sendiri pun tak tahu. Sebenarnya bukan account tapi password. Saya ingat lagi tapi tak boleh pakai. So aku sendiri pun tak tahu lah. So saya pakai account AKA Falah yang betul-betul baru, yang very very baru dah. So maksudnya ada cakap bocah lah apa benda semua tu. Itu banyak lah. Saya masih lagi tertanya, ya Allah, saya lagi sentiasa tertanya-tanya siapa mangkuk ni. Oi, what the fuck, dia like benda haram. Apa ni? Dislike video abang ni guys. Dislike. Korang tak dislike merosa. Ni abang banyak langsi. Ni abang banyak langsi sama gua. Dislike je lah. Dislike je. Tak. Dia buat. Baik dia ada tahu, kalau lah tak ada confirm video abang ni kena dislike ni confirm je. Okay. Saya tak like video. tak apa. Ciao lu. Okay, video ni guys, sama je ni. Korang scroll je, korang cari. Ni dia. GG bosku. Okay, next kita pergi ke orang lain. Let's go. Ni guys, pasal ni saya. Hello guys, welcome to Idea Bogo. Saya pernah like. Ni guys, ni you see kereta tanah air kita memang terbaik. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab saya dah boleh nampak dah. Sebab rakyat Malaysia kita mula nak beli. Sebenarnya bukan beli tapi mula zaman dulu pula masa Proton launch kereta Proton Savvy, Proton Tiara, Proton Juara, Proton banyaklah kan. Lepas tu Perdua pula launch Perdua Kembara Rusa, Nautica. Angka jualan dua kereta tanah air kita ni agak sendu lah. Agak sikit lah kan. Lepas tu kereta tanah air kita ni bila dah ni dah kena rasa ni, dah kena rasa tu. So dua brand tanah air kita ni mula mengorak langkah guys. Sampailah kereta Saga tu pun buat hal guys. Saga tu buat hal macam MyVid. Saga tu buat hal macam MyViking guys. Saja cakap lah. Tu motor bukan Proton. Tu kena puji. Saya tahulah. Aduhai kau ni pun. Mana ada kereta tanah air kita dari 1986 hingga tahun 2021. Semua ciplak Mitsubishi, Daihatsu and Toyota. Sorry lah bang, saya saja puji kereta tu. Bukan ciplak bang, rebadge. Proton dia rebadge dengan Mitsubishi. Manakala Perdua pula rebadge. Perdua pula dia rebadge dengan Daihatsu. Tu kan kereta buatan Malaysia. Tapi company ni Daihatsu dia bekerja sama dengan company Toyota. Itulah sebabnya kenapa brand Perdua tahan lama.
tahniah kereta tanah air kita. Walaupun rakyat dunia tak tahu atau diorang tak minat, tapi rakyat Malaysia masih lagi support kereta tanah air. Eh, syabas rakyat Malaysia sebab support kereta tanah air kita. Banyak pula. Satu like. Kecuali yang ni. Tu kan kereta buatan Malaysia. Kita tengok satu-satu. Oh, 11. Alah, ingatkan apa? Aduhai. Kena scam ke? Eh? Tak ada satu pun subscribe. Oh, ada subscriber juga. Okay, I see. Sorry lah, saya saja puji kereta tu. Saya puji kereta tu sebab saya boleh saya boleh ni nampak kereta buatan Malaysia ni diorang sedar. Sebab Malaysia ni dia pula Malaysia, negara kita ni nak macam Jepun luar sana tu tau. Tu luar sana pula Jepun lah kan. Sebab kan. Yang peliknya pasal apa ni? Dia cakap apa kan? Dia cakap ciplak. Kalau nak ciplak, silap-silap Proton Pro 2 silap-silap dah bankrupt ke apa entah. Kan? Sebab kenapa? Sebab ya nama pun ciplak. Ciplak tu ciplak. Rebash. Macam mana ni? Aduhai. Saya sendiri pun tak tahu apa ni? RAM ke rim ke apa ke, I don't care, alright. Ya, I care sekarang ni kenapa dia cakap dia pula. Rebash. Kalau dia pun nak cakap tu pun, nak komen tu pun, tengok kanan kiri dulu baru komen. Ini tak tengok kanan kiri baru kau nak komen. Kau komen lepas tu tahulah. Rebash. Dan lagi satu, kereta buatan China ni, semua kereta buatan China tak. Nah, kereta buatan China tak kisahlah kereta apa sekalipun, Geely ke apa ke, Macau ke apa ke, I don't care, alright. Kereta China ni semua kereta China, barangan China, semuanya tiruan, guys. Tapi ada yang tak tiru sebab orang China ni diorang nak majukan negara diorang. Tapi mandangkan diorang tak fikir panjang, diorang pergi ciplak, guys. Itu China. China memang negara yang terkenal buat ciplak-ciplak ni, guys. Kita semua tahu China ni negara yang suka ciplak. Diorang ciplak sebabkan diorang nak majukan negara diorang. Tapi teknik yang diorang buat tu teknik main kotor, guys. Orang main adil, dia main kotor. Orang main benda halal, dia main benda haram. Kan? Kita main ni, dia pergi main judi. Dia pergi main benda-benda lah kan. Benda haram. Kita makan makanan halal, orang China makan babi. Itu lah sebabnya kenapa otak orang China ni, otak diorang otak babi. Saya bukan nak ejek orang China. Tapi memang pun orang-orang China ni otak diorang memang otak babi, guys. Betul, sumpah. Aku bukan nak ejek. Saya cakap macam tu bukan sebab saya ejek. Sebab diorang makan babi. Itu sebabnya kenapa diorang ciplak. Kebanyakannya orang yang ciplak ni maksudnya dia makan babi tu. Siapa yang ciplak maksudnya dia makan babi tu. Macam China kan, China kan suka makan babi. China suka makan babi, maksudnya otak dia rata pun babi juga. Dah rata. Saya tak nak cakap panjang-panjang dah. Okay. Dua benda.
Kalau boleh saya nak je dislike video tadi, tapi mandangkan superhero dah datang, superhero pula. Mandangkan yang tu dia ni, dia korang sendiri pun tahulah kan. Dia komen, nasib baik ada dia tahu. Kalau tak ada dia, mungkin video abang tu, mungkin aku dah lama dah dislike lah. Nasib baik ada orang tu, kalau tidak memang nanya lah. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Ciao.